Hi guys, welcome back to my channel. Okay, kali ni I akan share resipi ketam masak sweet sour. Okay, first korang titik dulu serai pakai lesung. And then tumbukkan halia bawang putih dan bawang merah. Jangan terlalu lumat, dia ada kasar-kasar sikit. Panaskan minyak dan tumis bahan tadi. Jap, ketam tak siang lagi. Okay, untuk ketam korang balikkan dia. Lepas tu korang kopik bahagian belakang ketam tu. Lepas tu ada jejari-jejari tu korang cabut juga. Barulah boleh tumis bahan tadi. Masukkan cili kisar. Masak sekejap. Masukkan sedikit air dan juga sos tomato. Kacau rata. Masukkan pula nanas dan juga tomato tadi. Letakkan sedikit gula, sedikit garam. Masukkanlah ketam anda. And then korang gaulkan rata biar semua kuah kena dekat ketam. Dah siap.